feel love i just wanna feel love assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, so bertemu kembali dalam fin 360 so hari ini kita nak tengok uh, berkenaan dengan chapter 3 which is account of customer so hari ini kita akan tengok dengan detail berkenaan dengan account account customers right Okay, uh. okay, so uh, So banyak jenis account yang boleh dibuka dekat bank eh, ataupun dekat finance company. Uh, so ini adalah senarai eh, tapi tak adalah nama secara spesifik akaun uh, account tu kan. Cuma secara umum je lah. Uh, so kalau kita, kita tengok kat sini ada 9 jenis account. ya. Eh, ada untuk personal, untuk supervisor, partnership, company, societies, uh, untuk minor, untuk executives, uh, administrator, trustee, solicitor, lawyers dan juga last sekali professional lah. Eh. Ok, kita akan go one by one secara pantas eh, sebab agak banyak sedikit. Ok, so before kita nak buka any account dekat bank, uh, so bank mestilah uh, minta beberapa dokumen lah untuk pengesahan supaya kita dapat boleh buka account tu. Uh, untuk legalities eh, untuk legalities uh, yang pertama adalah customer identity, integrity and reliability. Okay, so yang ni kalau account jenis untuk personal, untuk individu ataupun joint, biasanya kita akan minta IC lah. Uh, bank akan minta IC dan uh, dokumen pengenalan diri lah. Uh, senang cakap macam tu. Tapi untuk jenis yang Perniagaan apa semua, kita akan uh, minta uh, dokumen berkenaan dengan uh, SSM lah suruh uh, Dokumen daripada Suruhanjaya Syarikat Malaysia Right, uh, and then uh, Bank juga kena check uh, dari sudut dia punya legal capacity lah Sama ada dia ni, uh, apa bank crowd tak bank crowd ke Ataupun oh, cukup umur ke tak cukup umur Uh, dan juga berkenaan dengan uh, mental lah mental health eh? uh, berkenaan dengan kesihatan juga kadang-kadang bank akan tanya lah uh. <coughs> ok and then yang ketiga uh, bank perlukan apa uh, Introducers lah ataupun referee eh? ataupun uh, orang rujukan lah senang cakap orang rujukan eh? so case dia adalah library and code versus thought uh, so yang ni bank memerlukan uh referee. Terutama sekali untuk perniagaan eh, terutama sekali untuk perniagaan. Okay. So, uh, account may be open for individuals who are the age of majority, 18 tahun ke atas lah dekat Malaysia, uh, umur majority kat Malaysia. Eh. Uh, bahawa umur boleh buka account, dia ada account untuk minor. Eh. Okay, so untuk buka account biasa, umur mestilah 18 tahun ke atas, uh, bawah 18 tahun, uh, account untuk minor. Uh, be of some mind uh, Apa ni Maknanya tak gila lah Senang cakap kan Okay And then tak bankrupt Tak ada sekatan mahkamah Sekatan undang-undang Tak ada And then Menyediakan tanda tangan uh, Bagi orang yang Tidak uh, Yang OKU okay, Tidak boleh menulis Ataupun uh, Kecacatan tangan ke apa semua uh, Mungkin kita perlukan Cap jari lah uh, Macam tu eh Okay uh, Seterusnya Alamat IC telefon number occupation ni biasalah maklumat yang diperlukan and then ada referee ya ada ada apa ni orang terdekat lah untuk rujukan eh dan juga untuk current account siapa-siapa yang buka current account juga dia kena check lah BMC ya biru maklumat check takut ada pernah mengeluarkan isu check tendang ke apa semua so agak penting ya bagi pihak bank Okay, so uh, ni verifikasi daripada pihak bank. Eh. Yang pertama, dia nak tengok orang tu ada kemampuan untuk menguruskan account tersebut. So, uh, ni dari segi mental lah, uh, kesihatan. Okey, you boleh buka akaun eh, tak ada masalah. And then, dari sudut authority to operate, eh, orang tu berkuasa. Dah. Yang ni yang account melibatkan lebih daripada satu orang lah. Seperti joint account, partnership account. Dia kena ada authority lah. so senang cakap kena ada mandate. mandate sekejap lagi kita akan bincang. Okay and then kena ada referee eh. Ya? Sama macam tadi lah. Ha. Okay tengok personal account dulu. Untuk personal account kita ada dua. Saving account dengan current account syarat-syarat uh, dia uh, tadi pun dah bincang and then ada tambah satu eh minimum deposit kena ada minimum deposit yang ini bergantung kepada pihak bank lah ada bank yang memerlukan uh, letak duit sebanyak RM50 ke ataupun ada setengah bank RM200 bergantung atas bank lah minimum deposit and then dokumen yang kena submit kepada pihak bank uh, salinan IC ataupun pasport untuk foreigner dan juga tanda tangan lah uh, macam biasa untuk joint account, uh, joint account ni uh, biasanya dua orang lah yang melibatkan family member eh. Family member sama ada husband ataupun wife ataupun adik beradik Tak kisahlah tapi normally untuk joint account ni untuk family members eh. So bila melibatkan lebih daripada satu orang, dia akan memerlukan mandate uh, Mandate ni macam surat kuasa lah uh, Siapa yang boleh menguruskan account tersebut Boleh keluarkan duit, boleh masukkan, uh, masukkan duit, tak kisahlah Siapa yang boleh keluarkan duit, apa semua tu kan Ok, so untuk join account, dokumen yang diperlukan adalah IC dengan pasport So, kedua-dua orang lah, kalau join account itu dua orang, melibatkan dua orang So, dua IC ataupun pasport, tanda tangan untuk kedua-dua pihak And then, kena ada tambah satu lah, surat mandate, surat kuasa Right, siapa yang boleh menguruskan Okey, so in case kalau ada seseorang daripada join itu ke, Siapa-siapa yang masih hidup akan dapat the whole balance lah. siapa-siapa uh, yang masih hidup dapat uh, dapatlah jumlah duit yang ada dalam akaun tersebut, uh, tapi dalam praktis, normally uh, bank takkan bayar lagi, uh, benda ni kena bincang dekat mahkamah jika melibatkan amount yang amat besar lah uh, beratus ribu ke ataupun berjuta ke so, uh, kena bincang dekat mahkamah So apa kata kalau seorang seorang bankrupt eh bila salah seorang bankrupt daripada joint account so kena berhenti kat account tersebut akan dibekukan lah senang cakap macam tu eh. So yang ni kena tunggu keputusan daripada pihak mahkamah ataupun official sign lah yang tukang tarik harta senang cakap kan. Tukang tarik harta yang akan uruskan account tersebut. Okey, seterusnya kita tengok account yang ketiga adalah sole proprietor eh, account untuk bisnes lah senang cakap. So, Uh, account ni biasanya current account lah uh, bila melibatkan current account dia boleh buat buku cek apa semua kan ok so proprietor ni adalah business owned by one person eh. seorang so, je yang menguruskan business tersebut dan uh, tu uh, Okay, so syarat dia untuk buka uh, so proprietor account the proprietor must not be bankrupt or insane macam biasa must be registered with CCM ataupun SSM dalam bahasa Melayu and then aa uh, Uh, business mas uh, sorry liability of the firm is the personal liability of the proprietor ah eh? uh, maknanya biasalah bila sole proprietor ni dia punya syarikat dengan uh, pemilik adalah satu entiti eh? uh, and then ah uh, must provide an introducer kena ada referilah ataupun orang rujukan ah uh, kan kalau orang tu hilang apa semua kita boleh cari dia so document to be submit to bank uh, adalah IC Uh, salinan untuk uh, pendaftaran syarikat ataupun uh, surat bisnes lah kan and then tanda tangan dan bila melibatkan bisnes automatically kita memerlukan cop syarikat ataupun dalam bahasa inggeris kita panggil sebagai rubber stamp eh? uh, cop syarikat, kena ada cop eh? uh, untuk bisnes Okey, seterusnya untuk partnership eh? Partnership ni pun form of business jugalah ha, Tak ada orang partner suka-suka Kalau yang buka account suka-suka Bukan untuk tujuan business Kita buka joint account eh? Tapi yang ni partnership untuk business lah Okey, so partnership ni normally Dia lebih kurang sama macam sole proprietor Tapi pemilik dia ramailah Untuk syarikat tersebut Alright Two or more person Two or more person can form a partnership eh? So tanggungan Syarikat pun sama juga akan jadi tanggungan pemilik-pemilik uh, dia Sehingga entiti jugalah macam sole proprietor eh. Okay so uh, condition to be fulfilled by all partners Sama macam biasa tak bankrupt tak insane uh, Pendaftaran syarikat and then kena ada introducer And then minimum deposit sebanyak RM1000 yang ni bergantung kepada bank lah Okey, dokumen to be submit uh, macam biasa tapi maksimum 50 orang lah untuk partner. Tak boleh ramai ya. Uh, Okey, and then salinan-salinan uh, semua and then bila ada sebut partnership, uh, dia kena ada partnership deed ya, perjanjian partner. Uh, Okey, uh, signature, mandate bila melibatkan lebih daripada seorang and then rubber stamp lah sebab dia business Eh. Okay, uh, macam mana partnership boleh terlerai ataupun dissolve? Eh? Macam mana kita nak pecah, uh, nak, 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 nak nak leraikan partnership tersebut? Uh, sama ada A melalui perjanjian lah. So semua orang setuju, sign dokumen, and then partnership akan terlerai. Yang kedua by operation of law, uh, maknanya yang ni melalui kontrak lah. Kadang-kadang uh, ada juga partner yang saya nak masuk partnership ni selama lima tahun sahaja. Uh, so yang ni kontrak, eh? Uh, melalui kontrak. And then uh, yang ketiga melalui kematian ataupun bankruptcy. So bila salah seorang daripada partner tu meninggal, memang automatically dia seorang je lah dissolve yang lain boleh teruskan bisnes. Uh, and then uh, melalui bankruptcy pun sama juga lah. Okay and then yang keempat uh, by a court order eh, yang ni uh, perintah mahkamah kadang-kadang salah seorang daripada partner tu mungkin jadi gila ke apa so kena surat mahkamah eh, untuk ni ya. Okay. okay ah uh, tak apa lah tak tak perlulah kot okey seterusnya a uh, akaun untuk persatuan kelab dan juga a uh, association lah uh, persatuan lah kelab kan bukan banyak kelab sekarang ni ha uh, banyak macam-macam kelab -macam kita join kan so kelab tu mestilah yang pertama sekali syarat yang paling utama mestilah berdaftar under registrar of societies right every persatuan mesti ada Uh, dia akta dia adalah Society X 1966. Okey, uh, dokumen tu bisa mintu bank untuk buka akaun tersebut, uh, akaun untuk di bankers ke, akaun untuk apa lagi uh, untuk persatuan silat ke taekwondo ke apa ke, uh, so kena ada daftar dengan ROS lah. Okey, so biasanya persatuan ni akan ada melibatkan finance lah, kewangan uh, apa ni daftar kena bayar yuran apa semua kan so duit tersebut kena simpan dekat satu akaun lah, so nak buka akaun tu ini syarat-syarat dia, dokumen dia yang kena submit, yang pertama list and photocopy of all current board members, board sahaja eh ataupun kita dalam bahasa Melayu kita panggil AJK je lah, ahli jawatan kuasa sahaja presiden, naik presiden bendahari, SU benda-benda ah, tu lah, ah, tak perlu semua ahli, kalau ahli tu ramai sangat sampai 100 orang penat ni, nak, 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 nak IC semua kan Okey yang kedua a uh, fotokopi of certificate issued by ROS and then yang ketiga uh, rule of or constitution lah yang ni uh, pelembagaan persatuan lah. Okey a uh, resolution uh, resolution ni menyatakan persetujuan untuk kita lantik bank tersebut sebagai pemegang amanah untuk syarikat uh, untuk persatuan tu. And then uh, resolution of committee members lah untuk mandate eh uh, untuk mandate And then, specimen signature dan juga mandate or method of signing. Okay. So, biasanya mandate or method of signing ni kita serahkan kepada bendahari persatuan lah. Uh, bendahari persatuan. Okay. Executors and administrators. Uh, administration. Uh, yang ni account untuk, uh, inilah uh, pemegang amanah. Eh. Pemegang amanah. Uh, biasanya executor ni uh, pemegang wasiat lah. Uh, ni pemegang wasiat. And then uh, biasanya duit uh, si mati ataupun yang meninggalkan wasiat tu dia akan serahkan kuasa dia kepada executor lah untuk membahagikan harta kan. Uh, so kena buka account juga untuk executor. Same goes to administrator. Administrator ni pun macam pemegang mana yang mana uh, Uh, si mati tu meninggal tanpa meninggalkan wasiat so dia ni appoint point by court lah uh, di, di di dilantik oleh pihak makana, mahkamah untuk memegang amanah right ah uh, ni account untuk pemegang amanah so yang pertama fotokopi IC untuk executor and administrator a uh, fotokopi of probate or letter of administration dia ni surat kuasa lah, surat kuasa Uh, daripada mahkamah untuk menjalankan tugas sebagai pemegang akaun lah. uh, and then yang ketiga specimen signature yang keempat mandate and then yang kelima rubber stamp so pemegang amanah ni biasanya dia boleh jadi lawyer apa semua kan so lawyer mesti ada rubber stamp eh? ok uh, trustee uh, yang ni pun sama juga lebih kurang uh, pemegang amanah juga Cuma yang ni mungkin bukan bukan lawyer lah kot uh, Tapi boleh jadi lawyer jugalah Okay, a person having a nominal title to property that he hold for the benefit for one or others So biasanya kalau anak tu masih kecil ke apa ke dia lantik trustee tu lah untuk memegang amanah Sehingga anak-anak tu uh, dah cukup umur untuk dibahagikan harta kan uh, Maybe nominated under a will or by a deed or agreement So mesti ada perjanjian lah, dia panggil trust deed kan Okay So dokumen tu bisa submit to bank untuk trustee punya account, IC, trust deed, signature dengan mandate. Yang ni tak ada tak ada chop eh, tak ada tak perlukan rubber stamp sebab dia mungkin bukan lawyer lah. Ha. Okey, seterusnya account untuk profesional. so siapa kita nak define siapa adalah profesional ni? Profesional ni boleh jadi doktor, lawyer, arkitek, accountant dan macam-macam lagi lah So golongan-golongan professional profesional eh uh, lecturer tak tak tak, tak cukup profesional lagi lah kot. Uh, tak ada account untuk lecturer ni. Uh, their activities are governed by rule of their own association So kalau kita tengok uh, doktor dia ada, uh, ada persatuan dia sendiri Saya pun tak ingat nama persatuan dia MMA uh, Yes MMA Untuk lawyer dia ada persatuan dia Dia panggil bar council Dan macam-macam lagi lah Accountant dia ada MIA kalau tak silap uh, Dan macam-macam Okay, dokumen to be submit to bank untuk professional punya account ni, uh, IC and then certificate issued by uh, ROS juga kot kalau tak silap. Hmm ROS juga. Jap. Yep. Uh. Oh sorry. Uh, apa ni? C uh, certificate issued by persatuan tu sendiri. Ah uh, persatuan tu sendiri yang keluarkan and then specimen signature lah. Okay, Tak bawah balik Hmm. Okay, and then yang ni yang paling yang paling uh, utamalah uh, company punya account. Company ni company yang besar lah yang sering berhak ataupun berhak lah senang cakap kan. Uh, syarikat yang besar. So biasanya bila syarikat besar melibatkan duit yang banyak. Eh? Uh, So when dealing with company a banker should pay attention to the following issues whether the company has a capacity to enter a particular so kena check dulu company tu okey ke tak ada masalah ke tak and then yang kedua to check eh orang yang orang yang menguruskan account tu ada kuasa ke tak ha, tu yang paling penting untuk syarikat Okay, so jenis-jenis company Kita ada company limited by share Limited by guarantee Kita ada company limited by share and guarantee Dua-dua cover sekaligus And then kita ada unlimited companies uh, So biasanya uh, Kalau dekat Malaysia ni Kebanyakannya yang pertama tu lah Company limited by share Kalau kita tengok limited tu Maksudnya berhad lah uh, Syarikat yang ada berhad-berhad kan Limited Okay, so untuk buka account company yang besar, uh, yang ni kita akan memerlukan IC semua director. Eh. Uh, director director ni pemegang saham yang terbesar lah dalam syarikat. Uh, pemegang saham automatically adalah owner kepada syarikat tersebut. Okay, and then uh, ah uh, kena ada salinan certificate uh, berkenaan dengan ROC uh, Registrar of Company and then uh, bila syarikat yang besar ni automatik ia akan ada MNA uh, memorandum and articles association uh, and then dokumen-dokumen uh, lain daripada secretarial documents uh, Depends on bank dia nak banyak mana uh, and then certified copy of, copy of resolution of the board of director uh, so menunjukkan persetujuan board of director untuk memilih bank tersebut sebagai bank syarikat and then mandate or method of signing specimen signature dan juga rubber stamp macam biasa okay this one is uh, M&A eh. so first kita tengok memorandum lo so memorandum ni dia dokumen eh dokumen yang mana menyatakan berkenaan dengan external activity of the company so dalam tu akan ada uh, nama syarikat syar uh, alamat syarikat uh, what type of business kan dan uh, juga so dia secara external lah secara luaran uh, tak nampak lah uh, secara dalaman tu maknanya bisnis apa dia terlibat uh, jumlah saham yang ada uh, dan macam tu lah lebih kurang Manakala article of association yang A itu adalah berkenaan dengan internal, uh, berkenaan dengan pengurusan syarikat. Eh. Apa tugas dia sebagai board director, tugas hak dan kuasa dia setakat mana, And then director borrowing powers, uh, notice and proceeding of meeting uh, mungkin berkenaan dengan mesyuarat-mesyuarat yang ada uh, untuk apa ni, mengubah sesuatu dalam syarikat. Apa semua kan, right of different class of cloud shareholder kita mungkin ada uh, pemegang saham kekal, ada pemegang saham yang uh, tak kekal permanent or not permanent, ada juga yang uh, preferred share ke, kan, kuasa dia setakat mana and then uh, kuasa director tu, authority dia and then how capital may be altered dan last sekali, the issue of share lah berkenaan dengan pengelolaan saham yang baru ataupun nak tarik balik saham daripada market, alright so yang ni tak apa, tak payah tak penting ni Okey, uh, berkenaan dengan mandate untuk company ya, eh. mandate ni dia datang daripada tigalah. Ah uh, datang daripada tiga. Yang pertama ni yang paling common lah, uh, resolution of board of director. Siapa yang boleh menguruskan akaun syarikat? So dia kena ada resolution daripada board of director, pemegang-pemegang saham terbesar syarikat. Ah uh, yang kedua adalah melalui appointment of receiver, yakni in case kalau company tu dalam proses bankruptcy ke apa ke, uh, Uh, yang menguruskan akaun tu adalah penarik harta lah Okay, and then uh, yang ketiga jika company tu lingkup liquidation eh tutupkan syarikat so mungkin akan ada mandate juga uh, siapa yang boleh uruskan so itu saja untuk chapter 3 uh, so kalau ada apa-apa soalan boleh tu ajukan dalam Uh, grup whatsapp lah uh, berkenaan dengan chapter 3 ni chapter 3 ni quite simple cuma a few things lah you kena remember berkenaan dengan uh, yang companies lah yang paling penting dalam banyak-banyak companies tu yang paling popular berkenaan dengan uh, M&A uh, apa semua tu uh, dan juga untuk each of uh, account tu you kena ingat lah apa dokumen yang diperlukan dan syarat untuk buka account tersebut okay? so itu sahaja uh, untuk chapter 3 untuk fin 360 ويليت في وليايا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته